Selamat sejahtera, nama saya Madison Bangunakan Hari ini saya nak membentangkan satu pembentangan mengenai Buli cyber di Malaysia melindungi belia kita Untuk subjek BLHC 4032 Critical Creative and Critical Thinking Dalam video ini saya akan menerangkan beberapa perkara mengenai buli cyber Dan juga alat pemikiran yang kami guna Semoga video ini bermanfaat dan memberi gambaran yang jelas kepada semua penonton. Sebelum saya mulakan pembentangan saya, saya, saya nak memperkenalkan ahli kumpulan saya. Kumpulan kami adalah kumpulan 8. Kami terdiri daripada 5 orang ahli. Pertamanya sekali, saya, Madison Balmurgan, lepas tu Ke Gorong, Muhammad Hakimi, Nurul Najwa, lepas tu akhirnya Umi Nabila binti Muhammad Nur. Saya mulakan pembentangan saya dengan definisi bully cyber. Apa itu bully cyber? Bully cyber ataupun cyberbullying dalam bahasa Inggeris ialah satu bentuk bully, bully yang berlaku di ruang digital. Seperti media sosial, mesej, teks, aplikasi chat, permainan dalam talian atau mana-mana platform internet yang kami didengari. Ia melibatkan tindakan menyakitkan hati, mengugut, memalukan, memalukan, menghina ataupun menyebarkan fitnah menggunakan teknologi. Ia sangat berbahaya, ia boleh membunuh orang. Dalam menjalankan tugasan ini, terdapat pelbagai alat pemikiran yang boleh digunakan untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Namun, alat pemikiran yang kami pilih ialah brainstorming. Untuk melaksanakan aktiviti brainstorming Saya telah menggunakan platform hmm, Padlet Sebagai ruang untuk kami berkongsi idea Secara kolaboratif Saya juga telah menganjurkan satu sesi meeting online Melalui Microsoft Teams Sepanjang sesi tersebut Kami berbincang bersama-sama Sambil menghasilkan idea di Padlet uh, Melalui kaedah ini ahli kumpulan dapat menyumbang pandangan dengan lebih mudah dan teratur, sekaligus membantu kami mencapai keputusan yang lebih jelas dan berkesan. Pada masa kini, Malaysia sedang berdepan dengan peningkatan kes bukan siber yang semakin membimbangkan. Perkembangan teknologi dan penggunaan media sosial yang meluas telah memudahkan penyebaran kata-kata kesat, penghinaan, penyebaran maklumat palsu serta tindakan mempermalukan individu secara dalam talian. Dan ini bukan sahaja memberi kesan kepada emosi dan kesihatan mental mangsa, malah turut menjejaskan kesejahteraan masyarakat secara keseluruhan. Situasi ini menunjukkan, menunjukkan bahawa isu buli cyber di Malaysia perlu dipandang serius dan memerlukan tindakan bersama daripada semua pihak termasuk keluarga, sekolah, komuniti serta pihak berkuasa. Marilah kita melihat apakah punca dan penyelesaian untuk buli cyber. Untuk saya, buli cyber punca utama berlakunya buli cyber ialah akses yang mudah terlalu mudah kepada teknologi serta keinginan untuk menarik perhatian orang ramai. Dengan penggunaan telefon pintar, internet dan media sosial yang tidak terkawal, sesiapa sahaja boleh meninggalkan komen negatif, menyebarkan fitnah atau mengeluarkan kenyataan proaktif tanpa perlu bersemuka. Selain itu, ada individu yang melakukan buli cyber semata-mata untuk mendapatkan uh, perhatian, likes uh, atau pengikut di media sosial. Mereka melihat tindakan ini sebagai cara mudah untuk menonjolkan diri walaupun melalui perbuatan yang memudaratkan orang lain. Bagi menangani masalah ini, beberapa langkah penyelesaian boleh diambil. Pertamanya sekali, sokongan daripada keluarga. Sokongan keluarga memainkan peranan besar dalam membantu mangsa buli cyber pulih secara emosi. Sebagai contohnya, ibu bapa atau uh, adik-beradik boleh menyediakan ruang selamat untuk mangsa bercerita, memberi kata semangat dan memberi jaminan bahawa mereka tidak menghadapi masalah ini seorang diri. Dengan sokongan moral seperti ini, bangsa lebih berasa dihargai dan kuat untuk menghadapi situasi tersebut. Seterusnya adalah kaunseling. Sesi kaunseling dapat membantu mangsa memahami cara mengurus tekanan, membina keyakinan diri dan mempelajari teknik mengawal emosi. Sebagai contohnya, mangsa boleh mendapatkan bantuan daripada kaunselor kaunselor sekolah atau uh, pusat kaunseling komuniti untuk berbincang mengenai perasaan mereka dan menerima panduan bagaimana menangani komen negatif di media sosial. Uh, seterusnya adalah membuat aktiviti fizikal. Aktiviti fizikal seperti berlari, berbasikal, bermain badminton atau melakukan senaman ringan dapat mengurangkan tekanan dan meningkatkan kesihatan mental. Sebagai contohnya, seseorang yang tertekan akibat buli cyber boleh menyertai latihan bola jaring atau pergi ke gym. Aktiviti ini, aktiviti seperti ini membantu menenangkan fikiran, mengurangkan kebimbangan dan meningkatkan hormon positif dalam badan. Akhirnya adalah mengehadkan masa skrin. Mengawal penggunaan telefon pintar dan media sosial dapat mengurangkan risiko terdedah kepada komen negatif. Sebagai contohnya, uh, mangsa boleh menetapkan had masa penggunaan aplikasi seperti TikTok, Instagram atau Facebook. Contohnya uh, hanya 2 jam atau 3 jam sehari. Mereka juga boleh mengaktifkan do not disturb pada waktu tertentu untuk mengelakkan tekanan yang berterusan daripada uh, notifikasi. So itu saja daripada saya. Terima kasih. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan tentang punca kenapa terjadinya buli cyber. Okey, bagi saya a uh, punca terbesar yang kenapa terjadinya buli cyber ini adalah pengaruh media sosial. Sebagaimana kita tahu, uh, media sosial seperti TikTok, Twitter, Instagram yang sangat popular dan mudah diakses oleh semua peringkat umum. terutamanya remaja. Okey, ada sesetengah pihak ni dia uh, menggunakan platform media sosial ni bukan untuk kebaikan, malah untuk sebaliknya iaitu keburukannya lah. a uh, seperti mendingi, mengejek ataupun memalukan orang lain. Okey, sebagai contoh Uh, seseorang memuat naik video rakan sekelas yang membuat kesilapan sewaktu pembentangan kemudian ramai orang yang menonton video tersebut dan uh, komen serta ketawakan kawan sekelas dia tu, walaupun nampak macam gurauan, tetapi perbuatan ni sebenarnya boleh menyakiti hati dan um, menjatuhkan maruah orang tersebut bila ramai pula yang tengok video tu dan sokong, si pelaku rasa macam uh, perbuatan tu tak salah. Akhirnya media sosial ni uh, jadi tempat untuk uh, berlaku mudah berlakunya guni cyber sebab orang rasa mereka boleh sembunyi di sebalik skrin dan buat apa sahaja yang mereka mahu. Okey, uh, untuk punca yang saya sebutkan tadi, bagi pendapat saya, antara solusi yang boleh dibuat adalah dengan kawalan kendiri dan kesedaran diri. Okey, uh, pengguna media sosial perlu uh, ada kawalan kendiri supaya tidak terikut-ikut dengan trend negatif uh, ataupun tekanan dari pengaruh maka sebaya. Uh, Kawalan diri bermaksud uh, mampu mengawal emosi dan tindakan sendiri. Contohnya menahan diri daripada uh, komen kasar, komen yang negatif tentang orang lain uh, atau menyebabkan perkara yang boleh menyakitkan hati orang lain. Okay. Kesedaran diri pula uh, penting supaya seseorang tahu batas uh, dalam berinteraksi di media sosial. Dan faham kesan buruk yang mungkin berlaku pada masa. Uh, contohnya, sebelum memuat naik uh, sesuatu gambar ataupun video uh, tentang orang lain, fikir dulu. Uh, sama ada perkara tersebut akan memalukan ataupun menjatuhkan uh, orang tersebut. Menjatuhkan air muka mereka. Jika setiap orang bertanggungjawab uh, dengan apa yang dikongsi, bunyi cyber uh, dapat dikurangkan dan dibanderas. Uh, serta media sosial ini akan menjadi tempat yang lebih selamat untuk semua. Okey, saya rasa itu sahaja daripada saya. Uh, sekian terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Kimi bin Abdul Rahim akan meneruskan pertanyaan di punca yang ketiga iaitu kurang didikan tentang etika digital. Ramai pengguna internet terutamanya generasi remaja tidak diajar cara berkomunikasi dengan sopan di media sosial. Mereka tidak tahu batas bahasa, cara memberi komen yang beretika atau bagaimana menghormati pendapat orang lain. Ada yang beragapan buli cyber, penyebaran fitnah dan berkongsi maklumat palsu sebagai perkara kecil. Hakikatnya, apa sahaja yang dimuat naik boleh memberi kesan jangka panjang termasuk merosakkan emosi mangsa atau menyebabkan tindakan undang-undang. Ramai yang tidak sedar tentang bahaya berkongsi maklumat peribadi secara terbuka tanpa didikan digital. Pengguna mudah terpedaya secara scam atau serangan cyber. Tanpa asas etika digital, pengguna mudah ikut trend negatif seperti body shaming atau penyebaran video sensitif hanya untuk hiburan. Baik, solusi bagi masalah ini adalah kempen kesedaran oleh kerajaan dan masyarakat. Program pendidikan digital di sekolah ataupun IPT-IPTA, kerajaan boleh melaksanakan modul khas tentang etika digital dalam subjek pembelajaran. Cara menggunakan media sosial secara bertanggungjawab kesan buli cyber, kepentingan privacy digital, cara menyemak kesahihan maklumat sebelum berkongsi. Ini dapat membentuk generasi muda yang lebih berdisiplin dan pengguna teknologi yang lebih baik. Kerajaan boleh menggunakan TV, radio, TikTok, Instagram ataupun billboard untuk menyampaikan mesej seperti jangan berkongsi maklumat palsu Mesjes visual dan ringkas dapat mempengaruhi jutaan pengguna secara cepat ataupun um, kerajaan boleh bekerjasama dengan influencer dan content creator sebagai kempen yang akan lebih berkesan jika melibatkan influencer mempunyai pengikut yang ramai Menghasilkan video pendek tentang etika digital menunjukkan contoh uh, tingkah laku positif di media sosial Uh, perbincangan akibat daripada uh, buli cyber ini. Perikatan ini lebih dekat dengan remaja ataupun golongan muda. Seterusnya adalah platform aduan dan bantuan yang diperkasakan. Kerajaan boleh meningkatkan promosi portal seperti cyber999 untuk memudahkan pengguna melaporkan uh, buli cyber. Uh, mendapatkan bantuan atau nasihat keselamatan digital mengetahui langkah-langkah yang boleh diambil jika menjadi mangsa. Kesedaran tentang saluran rasmi ini dapat mengurangkan kes buli yang tidak dilaporkan. Dan yang terakhir iaitu uh, kempen Digital Ethic Week di seluruh negara, kerajaan boleh melaksanakan minggu kesedaran tahunan yang melibatkan ceramah di sekolah, bengkel komuniti, pertandingan video kesedaran, uh, perkongsian dari agensi seperti MCMC, Cyber Security uh, dan banyak lagi. Ini dapat membantu masyarakat memahami etika secara lebih mendalam. Secara keseluruhan, masalah kekurangan didikan etika digital berlaku kerana ramai pengguna tidak memahami adab, batas dan tanggungjawab Ketika menggunakan internet Melalui kempen kesedaran oleh kerajaan Pendidikan Boleh disampaikan kepada semua lapisan masyarakat Dengan langkah ini Kerajaan dapat membentuk masyarakat digital yang lebih beradab Selamat dan juga bertanggungjawab Sian dari saya, terima kasih Assalamualaikum dan selamat sejahtera Hari ini saya akan membentangkan tentang punca dan juga solusi Bagi isu buli cyber Um, bagi saya, um, antara punca berlakunya buli cyber di Malaysia ini adalah media sosial tersebut memberi peluang yang sangat luas terhadap pembuli-pembuli um, di luar sana untuk menyebarkan sesuatu kandungan yang salah. Sama ada menyebarkan fitnah ataupun membuat cerita dan sebagainya. Um, dengan hanya satu hantaran sahaja ianya boleh tersebar kepada ratusan malah ribuan orang dalam masa yang singkat. Disebabkan itu, perbuatan buli itu berlaku dengan lebih mudah dan cepat pada masa kini um, Bagi pendapat saya, antara solusi yang kita boleh buat uh, untuk um, membantu res masalah buli cyber ni adalah kita menggunakan fungsi report, block ataupun mute pada platform media sosial untuk menghalang dan juga menghentikan penyebaran buli ini. Um, selain itu, seperti yang kita tahulah, kalau mangsa mesti akan mendapat kesan yang sangat teruk, tak kisah daripada segi mental dan juga fizikal. Jadi, kita sebagai Uh, sama ada orang yang terdekat dengan mangsa, kita boleh membantu mangsa membina semula keyakinan diri dia dengan memberi sokongan emosi, serta ruang untuk mereka berkongsi masalah tanpa sebarang penghakiman. So bila dia nak bercerita masalah dia dengan kita, uh, kita tak perlulah ah uh, judge dia ataupun um apa Uh, terlalu cepat membuat um, uh, kita punya andaian sendiri macam tu. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih. Nama saya Keborong B09221023. Pada pandangan saya, punca-punca yang menyerapkan gejar buli cyber ini termasuklah satu, murid-murid kini masih muda ter, apabila mereka tertentang kepada alam cyber ini. Tambahan pula, masyarakat kurang diterapkan tentang tanggungjawab dalam al alam cyber ini. Mereka beranggapan bahawa mereka pada dunia sebenar dengan alam cyber ialah dua orang yang berbeza. Jadi mereka berpendapat bahawa mereka tidak perlu bertanggungjawab atas apa-apa komen yang mereka telah berikan dalam media sosial ini. Lebih-lebih lagi apabila berlakunya kekurangan kuasa pada pihak berkuasa seperti pihak polis dalam menangani jenayah-jenayah buli cyber ini. Untuk ini, solusi yang saya rekomenkan ialah satu mengubah atau menguatkuasakan undang-undang yang lebih ketat atas penjenayah budi cyber. Kedua, menerapkan pendidikan moral cyber mula daripada kalangan murid-murid. Dan ketiga, memberikan kuasa kepada pihak-pihak kuasa dalam untuk dikecualikan daripada kesalahan kesalahan apabila mereka perlukan untuk untuk menggodam maklumat cyber pensyaki sekiranya mereka mempunyai rate yang rasmi daripada pihak atasan itu sahaja daripada saya terima kasih